Number 8 strike center B, please. Hati pelan ni kan. Balik bayar itu cepat sangat. Pernahlah. Berbagai pelbagai jenis pelbagai macam pelbagai jenis pelbagai. Dan beri strike center B, please. Dan beri strike center B yang telah. Sesuai dengan timangkan 24 perang tersebut di Bona Army Club 24 on night. Servis mantap sebenarnya, mereka harap sebenarnya modul.